Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera para pelajar sekalian. Okey, ini adalah preview mengenai apa yang topik ataupun bab yang kita pelajari sebelum ini, iaitu financial statement, di mana awak dah pun belajar bagaimana untuk menyediakan statement of comprehensive income, dan juga bagaimana untuk menyediakan statement of financial position. Okey. So, untuk statement of comprehensive income, apa yang perlu kita buat adalah kita kena sediakan dahulu statement of comprehensive income. Kemudian untuk mendapatkan net profit or loss. Okey, net profit or loss. Untuk dimasukkan dalam statement of financial position di mana kita ada assets. And then kita ada owner equity and current liability. Okey, so kita nak masukkan net profit or loss dalam owner equity. Okey, so ini dah pun diterangkan pada topik sebelum ni dan awak dah pun praktis bagaimana untuk buat kedua-dua statement. Okey, ataupun kita panggil sebagai financial statement. Okey, so di sini apa yang saya nak awak buat adalah ada tambahan pada format masing-masing. Okey, sekarang rujuk format masing-masing. Okey, tengok pada purchases. Okey, tengok pada statement of comprehensive income. Okey, tengok di bahagian purchases. Okey, so saya dah terangkan sebelum ni purchases kita ambil dari trial balance debit. So tambah di sini awak kena tolak dengan withdrawal. Okey. Okey, withdrawal ataupun ambilan. Ingat tolak minus tulis kat format masing-masing. Okey, minus withdrawal. Okey, kena tolak ambilan yang awak ambil daripada maklumat tambahan, additional information. Okey. So dalam additional information, kalau dalam additional information diberitahu ada withdrawal, so kena tolak dengan purchases. So purchases contoh ada 10,000, tolak dengan withdrawal 100, so dapat 9,900. Okey, so itu akan jadi jumlah purchases. Okey, so ini untuk yang pertama awak perlu tambah. Okey, yang kedua, di bawah purchases tambah lagi satu, kena tolak dengan lepas kita dapat jumlah purchases, ingat purchases tolak ambilan ataupun withdrawal dalam additional information akan dapat jumlah purchases. Okey, contohlah saya letak kat sini. Okey, 1,000 untuk purchases. Okey, minus dengan 900. Okey, contohlah 1,000 purchases minus 900 withdrawal. So, jumlah purchases yang awak akan dapat di sini dekat tanda XX ni adalah sebanyak berapa? 100. Okey, so ini adalah contoh. Okey, kalau ada withdrawal. Kalau tak ada, ambil semua jumlah purchases dari trial balance. Okey, so ini kita akan buat latihan lah nanti. Tengok macam mana. And then di bawah purchases juga, tambah lagi format awak. Okey, format tu kena tambah. Iaitu minus dengan return outward. Okey, return outward. Okey, ada tambahan lagi di sini. Minus dengan return outward, warna hijau. And then letak di bawah XX purchases ni. Okey, minus return outward. Okey. So tolaklah. Okey, so warna hijau ni tambah. Ingat tambah pada format masing-masing. Okey, kemudian di bawah wages on purchases, trial balance debit atau other expenses. Sekarang ni saya nak awak senaraikan other expenses tu. Okay, so other expenses yang pertama adalah freight inward ataupun angkutan masuk. Okay, freight inward ataupun angkutan masuk. Ni sama juga, ambil dari trial balance sebelah debit. Okay, so ini kena tambah plus plus freight inward tambah. Bukan minus tambah juga freight inward. Okey, then kita ada lagi. Okey. Apa lagi ada expenses nak kena tambah? Okey, so kita ada tambah duty import. Okey, duties lah. Okey, duties.
Okay, ataupun duty import. Import duties. Okay, duty import. Ini pun awak tambah juga. And then kita ada lagi, tambah lagi. Okay. Purchase insurance. Okay. Purchase insurance. Okay, tambah. So, ini adalah other expenses. Maksudnya, kita ambil purchase minus return award, tambah semua ni lah kalau ada dalam trial balance sebelah debit. Ingat trial balance sebelah debit. Ini letak tanda XX dia di kolom pertama. Okay, tanda XX di kolom pertama. Okay, tulis dalam awak punya format. Okay, jangan dengar sahaja. And then kita ada tambah lagi maklumat tambahan. Okay, revenue. Kalau di sini revenue saya dah sebut trial balance credit receive. Okay, ataupun ada perkataan receive, itu adalah revenue. Dalam trial balance duduk di sebelah kredit. Berada di sebelah kredit. So, kita ada yang pertama commission. So, tambah lagi lah item yang boleh ada. Tengok dalam contoh. Okay, tambah lagi kita ada contohnya. Okay, tambah lagi di situ iaitu selain commission, kita ada okay, discount receive. Okay, discount receive. Tambah dalam format masing-masing. Okay, kena tambah discount receive. And then ada lagi, kita ada rent receive. Okay. Okay, and then kita ada tambah, tulis di format masing-masing. Jangan tengok sahaja. And then kita ada interest receive. Okay. Semua ni berada di sebelah kredit. Ingat kredit dalam trial balance. Okay. Interest receive. And then kita ada lagi interest on deposit. Okay. Interest on deposit. And then apa lagi? Revenue. Iaitu recovery. Recovery. Okay, bad debt. And then kita ada lagi. Okay, okay, provision of doubtful debt. Okay, increase. Provision of doubtful debt. Okay, dalam kurungan increase. Okay, meningkat. Okay, so semua ni ada dalam trial balance kecuali pada recovery bad debt. Ini dalam additional information. Okay. Dan juga provision of doubtful debt. Ini pun dalam additional information. Okay. So, kalau tak ada dalam additional information, tak perlu masuk lah. Okay. Semua ni tulis dalam format masing-masing. Okay. Provision of doubtful debt increase. Ini kita akan belajar nanti dalam chapter yang seterusnya lah. Okay. And then kita ada lagi, apa yang perlu awak buat adalah minus expenses. Okay. Apa lagi expenses yang boleh ditambah? Okay. Sama juga, saya nak awak tambah di sini. Okay. Selepas interest on loan. Okay. Apa lagi? Iaitu boleh ditambah. Tengok format tulis iaitu discount paid. Okay. Discount paid. Okay, and then kita ada lagi advertising. Okay, and then kita ada lagi commission paid. Okay, and then kita ada lagi utility. Okay, utility expenses. Okay, semua salin and then kita ada lagi bad debt. Okay, so bad debt pun masuk sini. And then kita ada lagi license. Okay, lesen lah. Okay, lesen, contoh lesen memandu ke. Okay, and then kita ada lagi apa lagi? Freight outward. Okay, iaitu angkutan keluar. Okay, outward, angkutan keluar. And then kita ada lagi loss on asset. Okay, and then kita ada lagi maintenance expenses. Okay, maintenance expenses.
And then kita ada lagi cleaning expenses. Okay. Tambah dalam format masing-masing. Jangan dengar saja. And then kita ada provision of doubtful debt. Yang ni decrease. Okay, ingat sorry. Yang ni increase. Okay, increase. Okay, increase. Tulis itu Oh, yang tadi provision of doubtful debt decrease. Silap Betul kan? Decrease. Okay. So, kita ada increase provision of doubtful debt masuk di sini. Okay. Semua yang tadi saya letak tadi adalah yang perlu awak tambah lah. Iaitu discount paid, advertising, commission paid, fresh hour, loss on asset maintenance. Okay. Semua ini ada dalam trial balance di sebelah debit. Okay. Kecuali loss on asset. Ini ada dalam additional information. And then kita ada provision of doubtful debt increase, additional information, depreciation of vehicle, additional information. Okay, yang lain-lain semua ada dalam trial balance debit. Dan satu lagi bad debt. Bad debt pun ada dalam additional information. Okay, so bila buat latihan full set of exercise, awak akan nampak lah. Okay, so ini adalah item tambahan yang awak kena tambah dalam format masing-masing. Okay, semua dah tambah. Okay, pastikan tambah sebab latihan yang awak akan buat nanti perlu pada format ni. Okay, kena rujuk format. Jangan pergi kelas tak bawa format nanti tak tahu nak buat latihan macam mana. Okay, mesti kena ada format ni. Bawa ke kelas sebab di kelas awak tak akan dengar lecture lagi. Awak akan buat latihan sahaja. Okay, buat latihan banyak-banyak insya-Allah akan ingat format. Okay, tak perlu hafal. Okay, satu lagi perlu tambah daripada long term liability loan. Selain daripada, long term liability. Selain daripada loan. Okay, tambah di situ unsecured loan. Okay, unsecured loan. Okay, ini pun tambah. Last one adalah gadai janji ataupun mortgage. Okay. So, ini adalah tambahan lah kalau dalam soalan ada. Kalau tak ada, tak perlulah. Okay. So, itu sahaja review yang saya nak beritahu pada awak. Dan jangan lupa mesti balance last sekali. Ingat buat latihan banyak-banyak latihan dalam kelas. Okay. Kena tengok video ni banyak-banyak kali. Ulang balik. Awak tak boleh ingat sekali. Tengok sekali tak boleh. Tak akan ingat lah. Okay. Ajaib lah kalau ingat tu tengok sekali. Kena ulang banyak-banyak kali setiap kali buat latihan. Sebab nak ingat balik. Kat mana nak ambil item-item ni. Okay. So, kita akan proceed pada chapter yang seterusnya. So, pastikan bawa format ke kelas untuk buat latihan adjustment account. Jangan tinggalkan format ini. Okay.